Assalamualaikum, hai. Untuk video kali ini saya nak tunjukkan stamp dari kategori die plate data. Ini adalah die plate data brand IStamp. Chop jenis ni dia ada date dan dia ada masa ataupun jam. Okey, box dia ada instruction sikit. Lepas tu kita tengok apa ada kat dalam. Okey. Oops. Okay, obviously ada stamp, and then dia akan bagi dalam set tu sekali ada tweezer, ni tweezer, dan ada juga set rubber ni. Okay, set rubber ni memang akan dibagi sekali. Okay, dalam ni ada beberapa rubber yang ditulis paid, fax, terima, entered, receive. Okay. Dan ada beberapa lagi lah. Saya nak tunjukkan cara penggunaan. Okay. Ini adalah date dia. Nampak? Date, receive, arrow. Ini waktu ataupun jam. Yang jenis ni adalah jenis 12 jam. Ada lagi satu 24 jam. Dan dia ada dua saiz. Satu 42mm, satu lagi 50mm. Dan cara nak tukar tarikh ni senang je. Tekan silver button kat sini, tekan sikit je, dah boleh buka dia punya ni. Okey, dan boleh pusing. Okey, pusing. Tarikh, bulan dan tahun. Okey, boleh ikutlah nak guna tarikh apa. Dah set. Lockkan semula dengan cara tekan je, klik. Okay, dah klik dia akan lock. Bila dah lock boleh guna macam biasa stamp. So ini adalah IStamp die plate data. Untuk dapatkan boleh WhatsApp AnyStudio 0192855165. Harga untuk chop jenis ni adalah RM58. Jumpa lagi. Bye.